Aku tahulah satu hari nanti dunia ni akan kiamat. Tapi aku tak sangka kiamat akan jadi zaman aku. Masih ada tiba. Saya memang tertarik sangat tengok filem ni. Buat penonton yang di luar sana yang sukakan side fiction daripada Aziz and Usman, kena tengok sebab lain daripada lain. Memang best, memang kelakar, semua ada. Experience yang baru bagi saya. Jadi saya berminat nak tengok yang pertama dengan yang kedua. Orang kata throwback baliklah. This filem yang dulu, sekarang dia kembali dengan watak yang baru, jalan cerita yang berbeza, yang memang seronok sebenarnya. Ada bapa-bapa yang agak kelakar dan menampilkan banyak pelakon-pelakon yang legend. Kita tengok seluruh tahu. Saya pernah involve dalam SSC 1 sebagai villain, watak Karim. Jadi yang bila saya tengok SSC 3 ni, ada kelainan dia. Message yang nak disampaikan, saya rasa untuk generation sekarang lah masalah. Dia boleh selesaikan semua masalah. Jadi diorang, I think they will like it lah. Yang menariknya SSC 3 ni, sebab kat Malaysia ni kan jarang ada macam filem-filem yang menampilkan genre sci-fi ni. So pengarah Aziz M. Osman memberikan satu kelainan. Saya rasa macam dia memang agak menarik lah. Okey, siapa yang pakai sarung tangan ni, dia boleh jadi. Yelah tu. Part yang best masa part yang kita tengok tadi, hantu apa dekat langit tu. Tu macam bagi saya memang macam tak logik, tapi benda tu yang menarik untuk orang macam tak fikir aku benda tu boleh jadi macam tu. Wah, macam itulah. Saya suka yang part last kali bila hang tua yang yang cuba melindungi bumi daripada dimusnahkan oleh kejahatan benda nama yang tu. My favorite scene was the last scene. Masa hang tua dengan that means science fiction dengan sejarah, dengan agama disatukan untuk menyelamatkan dunia kan. Ini menunjukkan kita tak boleh lupa tau apa yang terjadi. Tak ada sejarah, tak adalah sekarang kan. Jadi daripada sejarah kita patut belajar. Jadi apa-apa yang ditinggalkan oleh sejarah tu mesti ada sesuatu untuk akan datang. Hi guys, jangan lupa tonton XX-Ray 3. XX-Ray 3. XX-Ray 3. Di Pawagam yang berdekatan seluruh Malaysia pada 24 Januari ini. Support filem tempatan. Tanah beramai-ramai.